house, get up. Wajar. Alas eh, lihat, ada baju. Alas eh, ada kelihatan. Beli. Api dua tiga hari lekali, no. Tak berat sangat pada duduk padamu. Boleh terus ni wasa tu juga. Pagi, tengah hari, malah. Nah, ni lho. Oh, tidur waktu dulu lho. Sama tak. Tapi kalau demo daurus, boleh terus demo tak pelik. Daurus. Kita daurus dulu. Kelik juga, air mak apa tu acur eh. Kelik air mak, kelik basuh-basuh. Gimana? Learning pasal malah anak-anak daurah. Kalau daurah jadi cepat dah di tak ikat saya dah pas kena baca 10 kali lagi. Tak wati pula. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah la yasuqu khaira illa Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah la yasrifu su'a illa Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah la haula wa la quwwata illa billah al-'aliyyil 'azhim. شروط الوضوء هذا مبحث هذا المبحث شروط الوضوء. Ini bahasa kita nak bicarakan syarat-syarat bagi wuduk. Syurutul wudu'i bermula segala syarat bagi wuduk. Syurut jamak pada syartu. Bermula segala syarat bagi wuduk. Khaba khamsata asyara. Ialah ada 15 kali. Ha, marin kita mengaji dah. Tetap fardu-fardu dia, tetap sapu khu siap dah. Tapi kita nak belajar ini, syarat bagi wuduk pula ada 15 kali. Ha, mireh. Khamsatan syarah khabar bagi syuruh. Tapi kerana dia, apa nak tarkib dengan asyarah, dia jadi bina. Tak boleh nak baca khamsatu dah lah. Sebab tarkib dengan a. Asyara jadi bina. Khamsata asyara. Jadi kita tengok dalil dulu sikit. Katanya ke syartu tu. Ta'liq nombor 3 syartu hak kita. Ta'liq nombor 5 tak tahulah. Supa tak? Satu tak? Melapih aku. Lugatan pada lugah. Maknanya syarat pada lugah. Al-alamatu ialah tanda. Syarat bahasa lugah, bahasa percakapan, bahasa kecek ramai-ramai. Orang duk kecek, orang kampung duk kecek, maknanya tanda. Wa syar'an atas balik lugah tak mana syarat pada syarat ma yalzamu min adamihi al-adam. Barang yang lazim daripada ketiadaannya ketiadaan bagi al-adamu oleh tiada. Ha, fa'il yalzamu maknanya bila tak ada dia, tak ada lah yang lain. Sebab apa? Sebab tak cukup syarat. Tak cukup syarat. Bila tak ada wudu, maka tak ada semaya. Ha, bila tidak ada wudu, maka tidak sah semaya. Apa mira tak? Ha, bila tidak menahan daripada perkara yang membatal, maka tak ada apa? Tak ada puasa. Apa dengar? Itu maksud dalam ma yalzamu min adami al-adamu. Habis itu, nampak dengar? Barang yang lazim daripada tiadanya tiada barang, boleh tiada. Maknanya, bila tak ada dia, maka tak ada lah. Ngarok. Bila tak ada wudu, maka tak sah semak. Maya. Bila tak ada niat puasa, maka tak sah apa? Puasa jalan. Tapi niat tu kena kepada fardu dia dah. Kena bila tidak ada perkara yang menjaga daripada perkara yang membatal, maka tak ada lah puasa ni. Wala yalzamu min wujudi.
dan tidak lazim daripada adanya ada mah. Tak mesti daripada ada dia wujudun oleh ada. Apa dah? Tak mesti daripada ada dia ialah ada. Perang ah. Maksudnya tak semestinya kita kata ada wuduk tu ada dah semaya fardu. Tak mesti. Kadang-kadang ada wuduk tapi belum masuk waktu lagi. Nah, tenang para mira. Tak semestinya kata ada wuduk tu boleh semaya lalu. Tak semesti. Tak semesti juga. Kerana apa? Kerana kadang-kadang ada wuduk tadi belum daripada masuk waktu. Lepas masuk waktu. Tak semesti. Tu yang kata. Bagai yang lazim daripada tak ada, tak ada. Bila tak ada wuduk, tak boleh maya. Apa dengar? Kalau maya pun tak sah. Tapi, tak semestinya kata ada wuduk tu boleh maya fardu lalu. Wala, tak ada. Wala adamun. Dan ketiada ayah kata lizatihi bagi zatnya, zat bagi mah. Nampak dulu. Dan dia ni bukan diri bagi benda. Wala adamu lizati. Dan dia ni juga no, bukan diri bagi bagi benda. Tu dia kita panggil. Maknanya supaya wuduk. Wuduk ni bukan diri bagi semaya. Tutup aurat. Bukan diri bagi semaya. Tapi kalau tak ada ia, tak sah. Ha, tapi kalau ada dia pun, ada dah air semaya, ada dah tutup aurat, tapi tak masuk waktu. Ada jadi juga. Payah juga main dengan tarikh lagu ni. Ma yalzamu min adamihi al-adamu, wa la yalzamu min wujudihi wujudun, wa la adamu li zatih. Nampak tak? Walan waw atas balik pada wujudun la taukid pada la jazam li zati zati ma farak buat ngah meh atas balik wujudun tak ada dah lam taukid pada la jazam tu dia kau kau ajak tak saya baca dekat lalai tapi ngah hata lama lah kau dua tahun kau duduk sini tahan dah tapi cerita tak ada apa benda dah seni tidak kena dibahaskan. Bada pada kata 15 al-islamu syarak yang nak sah wuduknya kena Islam itu. Syarak nak sah wuduk kena Islam. Tu dia syarak dia kena Islam. Tidak, ni cakap kepada wuduk. Tadi kita duk kecek tetap kalau kita nak semayang nisbah semayang dengan wuduk tu, waktu enggak tak? Hak ni nisbah kalau diri wuduk syarak bagi wuduknya. Hak ni pula kita tahu Islam. Maknanya tak lazim daripada tiadanya tiada ajalah. Nampak? Bagai yang lazim daripada tiadanya tiada. Nampak tak? Kalau kita pelaga dengan hak wuduk ke? Dengan takrif tadi tu bagaimana tu? Ma yalzamu min adamihi al-adamu. Bagai yang lazim daripada tak ada maka tak ada. Maknanya kalau dia bukan Islam maka wuduk tak sah. Kalau cabak wuduk ni ma yalzamu min adami al-adamu. Bagai yang lazim daripada tak ada bagai, boleh tak ada. Maknanya, lazim daripada dia tu bukan Islam, maka tak sahu. Mata dia. Mana tu? Awak kata cidik belakang. Sahabat yang nikah lewat, orang cidik. Orang nikah awal ni, orang bodoh. Sebab yang malah ngaji. Tak? Tapi tak? Habis di situ. Itu dia. Mereka tak? Tapi dia kata dan tidak lazim daripada ada dia oleh ada. Ya lah, tak? Tak lazim daripada ada Islam tu ada wudu. Tengok tu. Wala jazamu min wujudihi wujudun. Tak lazim daripada adanya ada mak oleh ada. Maknanya tak lazim daripada seorang tu Islam. Kau ada wudu dah. Tak lazim. Kadang-kadang Islam tapi tak ada wudu. Apa lagi? Gambar tak? Itu dia. Lagi pula, wala adamu li zati. Dan bukan ketiadaan bagi diri dia. Ayolah. Wuduk ni bukan satu perkara bagi diri. Nama orang gerak. Suku saka. Habis. Tu. Bahak tu dulu. Watam yizu syukur. Yang kedua, syarat bagi nak sah wuduk kena tam yiz. Maknanya boleh berbeza dah. Dia panggil tam yiz. Walaupun tidak balik. Umur dia boleh berbeza. Maknanya hak dobit tamyiz tu ada dah.
Lagu mak nak dobit seorang ni tambik. Tengok bawah. Nombor 5 hak kita. Nombor hak ngah apa? 8. Nombor 2. Gila kata ke gini. Qala ba'du lama. Huwa ia tambik. An yufhimal khitabah. Nak baca yufhima tak apa, yafhama pun tak apa. Fahima yafham pun boleh, afhama yufhim pun boleh. Bahawa so boleh faham lah iyo. Ya seorang, seorang budak al-khitabah akan khitab. Maknanya, kalau orang kecek dia pehek. Nak tengok? Kalau orang tanya dia, dia pehek. Wa yarudda tak balik yufham, yufhima. Wa yarudda. Dan boleh menjawablah ia, ia seorang budak tadi al-jawab akan jawab. Ayalah. Dan mengkembali ia seorang akan jawab tu panggil. Boleh jawab tu panggil. Ya rudal jawab, mengkembali ia seorang kanak-kanak akan jawab mi. Maknanya kita panggil bila kita tanya dia boleh. Boleh jawab. Ha tu ulama dah habis kata yang ni tamjid dia pedeng. Ya bagi. Dek mi ada. Ada. Kan si dah. Okey dah. Panak pula. No. Ah, maknanya boleh je? Jawab mereka. Pah? Orang panggil tamjid? Ya. Sah dah wuduk dia. Wakilah kata ke. Ayakulah. Bahawa boleh makanlah ia-ia seorang kanak-kanak. Wahdahu hal pada domen mustati yakulah. Aimu faridan. Hal keadaan seorang diri. Boleh makanlah ia budak-budak ni. Wahdahu hal pada domen mustati. Aimu faridan. Seorang diri. Maknanya, kalau kita lok dia makan sore, dia boleh makan dah. Tak? Tapi jangan kira dengan anak kita ada wiyah tu. Lok makan sore, kak. Banyak lek jatuh lah pada masuk mulut. Kak. Masuk pakai lubang hidung, dia makan kong. Oh, ada tak ada kira, biru. Waya syurabu wahdahu. Dan boleh minum lah ia kanak-kanak wahdahu. Sore diri. Minum pun pandai dah. Wayastanji dan beristinja lah ia seorang kanak-kanak wahdahu. Iqra' ha pada dalam mustatib laku. Maknanya boleh basuh kecil, boleh basuh berak seorang diri dia. Tamjid dah tu. Wahua dan ia ia ya ki ni, ki hak mulut nombor 2 ni. Al ahsanu ialah comel, elok. Ha, suai mak, suai ngam. Rak. Dobik hak ki ni dobik yang paling cantik dia kata. Comel. Dobik gini kah? Boleh makan sore, boleh minum sore, boleh beristinja basuh berak baca kecil sore. Orang panggil apa biro? Orang panggil sore tu sudah tamyiz. Wakilaki yang ketiga, ayu farriqo, bahawa boleh membezalah ia ia budak baina tamri di antara buah tamar wal jumrati dan di antara bara api. Okey kata gitu eh. Kalau tak buah tamar dengan tak bara api, dia pilih buah tamar kau pilih bara api. Kalau dia pilih bara api, dia kata comi bara api memang kau buah hak tu begal. Ah tu bukan tamyiz lagi ngah tapi kalau ikut ke lah Firdaus tak pilih bara api, dia pilih buah tamar kau dah bara api dah lah ikut ke. Dah begitu. Wakilah ke yang keempat. Ayu farriqo bahawa boleh membezalah ia kanak-kanak. Baina yaminihi di antara kanannya kanak-kanak-kanak wa shimalihi dan kirinya kiri kanak-kanak. Tak apa dah kau eh. Orang tanya mana kanan? Mana kiri? Mana kaki ya kaki? Mana? Kaki kiri ya kaki. Tu dia. Ya lah dah tu. Tamjid dah mengikut kiri. Bish. Syarat yang ketiga untuk sah wuduk kita wanaka udang kena suci, kena bersih anil haidi wan nifasi daripada haid dan nifas. Ni syarat dia. Syarat reh ngah biru eh untuk nak sahkan wuduk ialah kena suci daripada haid, kena suci daripada nifas. Maknanya di dalam haid, di dalam nifas, maka nak ambil wuduk, kalau ambil pun tidak sah. Ha rak, bokeh gi ambil wuduk dengan keadaan niat wuduk tu jadi haram. Ha kerana apa? Kerana dia duduk di dalam hadas besar, hadas besar menghalang daripada hadas ke? Ha cik dia, ha tak sah. Malaikat apa? Yang ambil wuduk pada makna lurus. Ha nampak miru. Ya ambil wuduk pada makna lurus saja. Makna pada lurus ni sebagai tanda. Ada ke ayat tu? Tanda, tanda nak basuh muka, tanda nak basuh tangan ni.
tanda nak siapa pala boleh. Orang tanya, haram dia mau ambil wuduk sebab dia mau duduk dalam hei, dia mau duduk dalam nifah. Dia jawab kata, ambo ambil wuduk hanya pada makna luruh. Sebagai nak tanda ambo nak basuh tangan, nak basuh muka, nak siapa kepala, nak basuh kaki. Tapi tak ada niat wuduk dah. Nampak tak mirror? Nampak tak? Ha? Tu dia. Ha. Dan lagi pula dia katanya, ah, ya sini tak ada ni deh. Hanya jaga ajak perkara yang menegah sini miru satu Islam. Syarat nak sah wuduk kena orang Islam. Yang kedua orang tambyik dah, makna pandai beza semua suci dah. Yang ketiga orang suci daripada hidan nifah. Ya tak royak orang junuk. Faham tak? Ha, sebab seorang yang berjunuk, dia boleh ambil wuduk. Ya taklah junuk. Belum daripada tidur, dia nak merengankan hadas dia, maka dia ambil wuduk. Jadi, dia ambil wuduk saat ini untuk merengankan hadas. Nampak tak, Miru? Ambil wuduk orang yang berhadas besar berkenaan dengan junuk, hanya untuk merengankan daripada hadas saja. Dengar tak? Ya kata lama ni bawah, misluhuma bermula umpama kedua-duanya hidanifah, kullu munafin. Ialah tiap-tiap perkara yang menafi lahu baginya bagi wuduk. Tiap-tiap perkara yang menafi, yang menghalang, yang menyekak. Tiap-tiap perkara ni tak boleh ambil wuduk. Kenapa? Kakhurujil bauli seperti keluar air kecil. Leh, ya ayat dah tengok. Kakhurujil seperti keluar air kecil. Maknanya, masih air kecil duduk tengah keluar, kita nak ambil wuduk boleh-boleh tak sah. Lain kalau air kecil sudah keluar dah, kering dah, tapi kita tak basuh, kita nak ambil wuduk dulu, tu boleh. Berbeza. Berbeza dengan khurujil bab keluar kecil. Makna ketika air kecil masih mengalir keluar, Miru nak ambil wuduk. Kecil boleh-boleh, wuduk boleh-boleh. Tak sah. Tapi kalau lah kecil sudah dah, tapi tak basuh, nak ambil wuduk sah. Sebab bukan tak boleh berhadas dah. Kau berhadah ketika ke? Kecil saja. Bish. Kaki hanya itu. Mana? Hanya rumah. Bakal main maya, dia kecil, dia gini. Inilah. Kecil, dia gini. Batal. Batal dia situ lah. Batal dia kecil lah. Tentu kau ni tak apa. Tentu kau ni, dia situ tak ada apa lah. Munggu. Bukan setuh dengan dapat langit. Cuma batal diri keluarkan sesuatu. Tengok tak? Gila lagi, perhatikan. Wa amma. Atas balik anil haidi. Dan kena suci amma daripada barang, daripada perkara. Yamna'u yang menegah lah ia-ia-ma. Yang menghalang ia-ia-ma. Yang menyekat ia-ma. Usul al-ma'i akan sampai air. Ilal basyarati kepada kulit. Deh. Makna kena syarat pula tak ada di anggota wuduk kita suatu perkara yang sekat daripada sampai. Ngerti tak? Contoh dalil. Contoh lama tujuh. Kal wasakhilladhi tahtal azfari. Kal wasakhilladhi seperti daki yang tahtal azfar di bawah kuku-kuku. Azfar jamak daripada zufru. Bawah kuku-kuku. Mana di bawah kuku-kuku itu ada daki. Daki pula kerah. Tokoh ni. Maka membawa kepada wuduk kita tidak sah. Kerana air tidak sampai di dalam. Kalau kita tengok ke. Tempat orang hijau jadi pomeh. Pomeh mutuh pun kata tengok di kuku. Ya. Apa tu? Ni. Apa? Kalau kaki yang kau. Ya kadang-kadang dia pakai kasut. Kadang-kadang pomeh Melayu lepas ipung. Ya tak tahu? Pomeh Melayu lepas ipung. Wajib. Oh, minyak lana tokoh kerah dah dia. Oh, kalau tak jaga-jaga, eh. Tak kena tangan. Tak kena. Tak sedap. Buat kerja lagu tu. Tak salah lah dia kerja. Tapi apabila lagu tu, wuduk kita tu lah. Wuduk kita kena jaga. Malaikat cabut kuku. Tak. Kuku. Waduh nil jamidi. Dan ada gapo ni? Atas balik wasakhir. Dan seperti minyak yang kerah, minyak yang beku. Duh nil jami ni minyak yang beku. Ada minyak yang beku. Biasa tengok tak mi, minyak beku mi. Minyak beku ni kalau kita nak tengok,
kita bubuh minyak dalam gelas ke, dalam supik tak boleh peti. Dia jadi gana kau? Beku supaya majerai. Ah, kalau nak tengok majerai beku, beli minyak. Pak bubuh dalam supik ikat. Apa boleh peti sejuk ni? Peti ni kuat ni ke? Berazul. Pak jadi toko supaya majerai. Pak tak nak orang ikat bubuh. Hai. Ah, tapi sedap kau orang majerai ni. Orang majerai ya. Ya lemuk-lemuk gitu tak. Nah, tu. Sedap belako dah lapar. Kau tak ada kena kau ya. Dah lapar ya sedap. La jami'i. Ah, tidak minyak yang beku. Hmm, gitu tak. Tidak la mana atas balik pada duhnil jami direh. Ah, tidak minyak yang beku. Makna tidak jadi masalah lah. Minyak yang beku, tak ada masalah. Maknanya tak masuk di dalam bak apa nama ngoi perkara yang menghalih. Maknanya kalau minyak tu minyak beku duduk di tangan kita ataupun minyak beku lah minyak cair tangan kita atau muka kita, maka kita ambil wuduk tidak jadi perkara menghalih. Contoh kan, contoh ni dia makan nasi arak. Nasi arak ni minyak ke? Bayar ambil wuduk. Tak apa ya tu. Apa? Sebab minyak tu minyak apa? Bukan minyak beku lah. Minyak cair. Oh, minyak beku macam tak? Ukat wakal gubari atau balik pada kata wasakhi. Dan seperti tak? Wakal gubari dan seperti apa nebu? Alladhi yang ada alal badani di atas badai. Tak boleh kak? Illam yaksur zawaluhu. Jikalau tidak payah oleh nak menghilangnya, menghilang gubar. Kalau tak payah nak menghilang, kena buat habis. Ah, tu dia. Rok. Tu dia. Apa orang ada? Dan yang ke apa ni? Habis ada. Wa alla yakuna. Baca nasak yakuna. Sebab anamin nasak. Asak an lah. Payah ngubung lalu. Jadi an lah. Apa ada? Namun tak payah. Wa alla yakuna alal udwi. Dan bahawa tidak ada di atas anggota ma isim muakkad yakuna alah bukadah ma yughayyiru bagai yang mengubah ia bagai al ma akan ai. Ha, tu syarat pula. Syarat pula tak ada bagai suatu perkara yang mengubahkan ai itu hilang nama ai mutlak. Contohnya gini ngoh, contohnya maskara orang tino gapo ni. Hok duk cuma di muka kita ni dia panggil apa? Maskara panggil. Apa pemerah pipi. Pemerah pipi. Lecu. Ni kau dia panggil apa nama tak ingat apa jadi bedak-bedak apa pula panggil kau? Oh, pasal tai kau dia arai lah. Lem leh. Pasal siapa panggil apa tak ingat dah. Kan teng na apa nama tak ingat dah. Lain panggil apa kau? Sesian ni. Tengok-tengok, mira. Krim, jenis, mirip panda je. Jenis kering-kering lah makan di muka. Kan produk, apa nama, tak pakai. Kan teknik apa yang lah. Jadi, yang pakai di muka, untuk mencantikkan dia ni lah. Oh, tapi cantik dia tidak dipandang oleh lelaki yang soleh. Okay, jatuh yang soleh tidak dipandang di situ. Hanya lelaki yang soleh pandang di cicai dari hati. Abang tak tengok di muka. Abang tengok bagi dia dalam hati adik ni solehah tak ke mana lah. Habis tu. Padahal mula-mula gawe atas ambas sikit. Itu benar lah. Atas abang mari. Allah, gigi patah. dah tak jadi. Jangan. Dan lagi pulaknya ia katanya dalenya contoh dalen. Ai taghyiran aja ya jadi mafhum mutlak bagi mate yura jirul ma. Ai panggil jadi mafhum mutlak tu. Ai taghyiran mana berubah akan sebagai berubah. Kenapa andal ero? Ai taghyiran akan sebagai berubah yaslubus muhu yang menangga yaslubu yang menangga ya taghyir ismahu akan namonyo namo alma. Yang menanggal ya tagi ismahu akan namanya nama alma. Mana berubah tu siapa tahap menanggalkan nama. Bok ngerok. Kakal hibri seperti dawak rok. Dawak rok. Dawak ni kan apabila dia mengubah ke dia jadi biru. Ni supaya ni lah.
air tek orang kita buat tek oh dah lagi. Jadi kok ubah lah amai orang okay, panggil tek tek orang. Kalau kopi ubah kopi ya. Orang panggil kopi. Ha, maka dia panggil yas lubus mahu kal hibri wal za'fara. Ni dah seperti za'fara. Za'fara kena dah lah. Buka di dalam telefon standik lah ni. Iaitu kita tulis za'fara. Kita tulis gambar dia. Boleh? Kalau kita tengok setengah-setengah komu, dia buah makna kunyit. Ha, sebab apa? Sebab muka kunyit ni pun jenis satu bersumber untuk mengkuningkan ataupun memerahkan dia ni kena kunyit dia. Tapi kalau kita tengok kunyit kita ni nak-nak kuning. Tapi kalau tengok jenis kunyit India repoh-repoh yang nak merah. Tengok ikan je, okey? Ya-ya buah-buah kunyit je, tapi nak-nak merah gitu. Tahu tak aku awah je. Oh, banyak merah je tak. Awah je, pak kelu lah. Oh, tak tahu tebal awah je. Sempat celuk tepung dah awah dia. Oh, habis di situ. Biar tak? Lagi-lagi pula syarat lagi nak sah wuduk. Wal ilmu. Dan tahulah ia seorang bi fardiyatihi ai bi kaunihi fardon takdir sebab ia panggil ya mas masdar bi fardiyati ai bi kaunihi fardan dengan keadaannya nya wuduk tadi fardon ialah fardu ia kena tahu kata wuduk ni wuduk fardu ni bukan wuduk sunat ni alamak tak tahu kok mana kata wuduk ni fardu ke sunat eh orang dah ambil wuduk tu ke maya ni saja-saja yang nak basuh muka aku panah tengok. Ya, lagu tu mi. Basuh. Sebab dia kata dalam falau taraddada. Tafriq. Falau taraddada, maka jikalau bertaradduklah ia ia seorang. Rok, kalau bahasa kita panggil duk-duk dak. Ngarok, kalau bahasa kita panggil apa ngoh kecek? Berpergi mari. Ah berpergi mak ada orang okay, gayak baru napa. Okey. Ada. Ah tapi kena mikir dulu. Kena mikir dulu. Dok dak. Fi fardiyatihi pada keadaan takdir petani pada keadaan wudu. Pada keadaan fardunya wudu. So hidup tak duk wudu ni fardu ke? Ha Syahimi deh. Gerak. Awi taqadahu ataupun iktikaknya. Iktikak seorang akannya akan wuduk tadi ghairu fardin bukan fardu i'tikad seorang hu akannya akan wuduk ghairu fardin ya i'tikad kata bukan fardu jawab pada lau lam yasihha nascaya tidak sah dah ia wuduk satu dia duduk syak wuduk ni fardu ke sah betul tak sah yang kedua pula mira dia i'tikad betul-betul kata wuduk ini bukan fardu hanya orang basuh kaki kerana jalan rumahnya masjid jauh cuma kaki. Wuduk tidak sah. Lagi pula syarat. Wa alla ya'taqida fardhon min furudihi sunnatan. Wa alla ya'taqida dan bahawa tidak i'tikad seorang. Fardhon akan satu fardu min furudihi daripada segala fardu-fardu wuduk. Tak i'tikad akan sunnatan akan sunnah. Maknanya dia jangan gi kata hak fardu gi kata sunnah. Tidak i'tikad seorang akan fardu daripada fardunya fardu budak tak i'tikad akan sunnah. Yalah, apa benda dak? Maknanya hak fardu jangan gi kata sunnah. Ya kata dalam nombor 10. Ai fardhon muayyanan akan sebagai fardu yang ditentu. Bi khilafil mubhami bersalah yang dikesamaran ini tak apa. Lagu mana contoh tu? Ka ani taqada. Seperti i'tikad sore. Anna wahidan akan bahawa salah satu min ghuslil wajhi daripada basuh muka wal yadaini dan dua tangan sunnatan ya i'tikad atau sunnah. Apa? Tapi dia kata salah satu. Ya tak royak diri muka betul. So, ya tak royak diri tangan. Cuma dia kata salah satu daripada basuh muka dan sunat, basuh dua tangan itu sunat. Itu gitu. Ha, tafriq pada khilafi. Fa innahu maka bahwasanya nya wuduk dia la yaduru. Tak ada mudarat. Mirui, sebab apa? Sebab bukan fardhon muayyanan. Hanya engah jadi apa? Jadi mubham. Sama lagi. Memek muka pun fardu. Pasal muka. Basuh dua tangan pun fardu.
Tapi boleh ke samare lagi ngoh. Hok ja kata sunat boleh jadi basuh muka kali kedua ketiga. Tak. Boleh jadi juga hok kata basuh tangan tu miru, bukan basuh tangan siapa siku. Hoknya basuh tangan pergelengi. Tak ada kapi lagi. Mana soal lagi wuduk? Wa bi khilafi ma atau balik bi khilafi. Dan bersalah bagi lawi taqada. Jikalau i'tiqad sore anna jami'a matlubati, akan bahawa semua yang ditutupnya ditutup di dalam wudu sun furudun khabar, ialah fardu khabar. Dia kata gano semua hak kami ambil wudu ni fardu laku. Dia tak ada anak bezo, dia tak ngaji yaku tu nafi. Ha, ya tak ngaji sitting. Sitting habis dah, pinguh hayak perik dah kawan. Sitting kat kali ni dah. Perik dah, tak? Apa boleh? Tiga boleh. Sitting tiga boleh. Tak? Kita ngaji daurah dulu 5 hari. Ha, ngaji dengan apa bosuh masa tu, daurah kita sitting 5 hari. Kaya, kaya. Pening, tak pening, mabuk, tak mabuk. Orang tiga pun jawab gue lain. Tanya gue lain, jawab gue lain. Ha, 5 hari baru. Nak faham? Ngaji 5 hari juga. Lebih kurang lah. 5 hari seminggu. Lebih kurang tu lah. Siti pun ngaji 5 hari juga. Lepas tu kawakit ngaji 5 hari juga seminggu lah. Seminggu lah kau. Hebat je dulu. Tahrin ngaji sebulan. Tahrin sebulan. Ya, bin Hajur Abidin. Hak ngaji daurah lah. Ngaji daurah. Ngaji daurah. Duduk. Lah ni, kalau dia mau kata daurah, daurah juga. Tapi dia mau mari dulu lah. Jangan wajah nak habis bila-bila. Dengar tak? Sebab apa? Sebab daurah kita kuih-kuih 3 bulan. Paling kurang daurah kita. Gila lagi kau. Aubak. Aubak doha. Aubak doha apa? Ataupun setengahnya. Setengahnya setengah matlubak. Nak baca bak doha tak apa. Atas balik jami'ah. Baca kita mudah deh. Aubak doha atas balik jami'ah. Atau bawa sebab setengahnya setengah matlubak. Atau baca ba'dah. Furudun ada fardu. Wabak doha dan setengahnya setengah matlubak sunanun. Nah, macam kita dah. Atau balik pada kata. Ngah. Jami. Jami. Bish. Walam mami. Walam yaksid. Dan tidak kosak lah ia sore. Bifardin mu'ayyanin. Dengan fardu yang ditentu, dia kosak mafu as-sunnah, tak akan sunnah. Hak fardu dia tak pergi kata sunnah. Ngada? Cuma dia kata dalam wudu ada fardu, ada sunnah. Cai dai leo, wudu kau dai leo, lamak kosoh leo. Ha, ngada? Fakir tak ada, hari tu boleh tak jemuh sia-sia ke dia. Fakir main mah leo. Man main kau cai, man rian arai kau main ruh. Dia tak tahu, dia tak payah. Dia duduk gapo lah. Dah lah jawi tak payah. Dah arak kau cepat tak payah lagi. Man main malam. Man main kocai. Fa'innahu maka sesungguhnya wuduk la yadurru. Tak ada mudarat. Wuduk ya kalau ente kat lagu tu. Walau min alimin. Oh, walau mana? Walau kana i'tiqadul mazkur min alimin. Oh, nak takdir tu. Walau min alimin ay. Walau kana i'tiqadul mazkur min alimin. Walaupun adalah i'tiqad yang disebut min alimin daripada orang yang alim. Nah, inda bin Hajarin di sisi Ibni Hajar. Orang alim. Alim. Sepenguh kita ni sudah dipanggilkan alim doh. Kalau alam seluding. Alim doh tengok piyah capa doh. Alim doh. Apa nama ni? Silap apa boleh meru doh. Silap apa boleh. Apa nama ni? Asyhadu Allah. Oh, ya go. Ingatlah hak seni-seni tu kan. Habis itu. Wa qala Ramli utabda kata oleh Imam Ramli la budda ailarina ayu mayyizal alim, bahawa sekena membeza oleh orang alim faraidahu maf'u, akan fardunya fardu wudu min sunanihi, daripada segala sunatnya sunat wudu. Sunan ni jamuk ada sunat. Baik deh. Jadi pendapat Imam Ramli, orang yang nak sah wudu kalau orang kampung tak apa, tak boleh beza. Tapi kalau orang alim seperti Miru, seperti Syukur, seperti Suhaimi, seperti Ngoh,
dikatakan alim dah. Man membalaga rutbata al-fadli dah. Ha, walau kana sobiyan, ha, walau kana bulugan, ha, walau kana kupiah capal, kena mana beza? Au ya takidah, atau balik pada kata yumayiza, ataupun iktikad la ya alim fardiyata jami'il matlubatih, akan fardu semua hak yang ditutup nyonya wudu. Ha, tak apa juga. Ha, kalau tutup gitu tak apa kan tak? Ah, tapi ayat sini wal alimu huna, dan bermula alim di sini ai fi babil wudu. Tak? Wal alimu huna ai fi babil wudu, pada bab wudu. Alim pada bab wudu. Ha, ya bab-bab dia lain tak? Ya kalau alim semua ilmu ni kita nak cari mana ni dah. Sekarang learning payah. Nak cari di Malaysia pun payah. Nak cari di Thailand kita bukan tak ada, tapi kita nak cari keseluruhan orang alim belaka ni. Ada hanya nama tu tak ada payah orang boleh letak. Tak wani kecek duduk depan orang. Tak. Oh, ha, pandai kecek pula tertarik orang dengar. Orang kata ustaz. Orang kata ya alim. Orang kata ya babo. Tama-tama akhir-akhir ni orang tidak nilai di ilmu biru. Orang nilai di pandai pandai kecek. Asal kau pandai kecek, oh ni bau ilmu. Temah. Tak tanya hukum takut lain. Ah ha, tu tak ada tak. Padahal sebenarnya Imam Malik pernah banyak kata, laisal ilmu bikathratir riwayah. Bukan ilmu ni dengan banyak royak pandai, wah ingat ni pandai royak. Ya. Bukan mana. Innamal ilmu, oh, sesungguh ilmu nurun. Satu cahaya, yakuzifuhullah. Allah Ta'ala mencapok dia fil qalbi, dia dari hati. Itu ilmu. Ilmu-ilmu ni, ilmu satu cahaya yang Allah Ta'ala capok dia dari hati. Bukan sekadar pandai beroyak. Dan lagi pula khabar manishtagola, ialah mereka yang bermasyur, mereka yang duduk menyibukkan diri dia bil ilmi, dengan ilmu, duduk belajar ilmu. Maksud bil ilmi situ maknanya bitala bil ilmi, dengan mentutup syari. Kena takdir sikit lah. Bil ilmi ay bitala bil ilmi, dengan tutup syari ilmu. Seperti kita duduk pondok berangan ni, duduk tutup cari ilmu. Rok pagi pun syukur eh. Pagi, tengah hari, petang, malam, duduk tutup cari ilmu. Main telefon, main juga sekoda-koda. Minum tak? Ha, tak ada banyak mana. Tapi kalau kecoti panjang, banyak sikit. Ha, tu lah. Tapi tidaklah mana. Kerana kita ni masuk dalam lebat kan, Amiru? Ishtagolah. Ha, tu dia. Zamanan. Satu masa. Aifiz zamani. Takdati. Takdi kita. Takdi yang menghadapi ia zaman, al-adata pada adat, menghadapi masa pada adat, fihi padanya. Ha, menghadapi pada adat, fihi pada zaman, menghadapi pada adat, ayyumaziza, ulih bahu. Ha, kalau kita gini, fa'in di sini. Takdadil adata, menghadapi pada adat, ay fil adati, fihi fil zaman, ayyumaziza, ulih fa'in itu. Ulih bahu boleh membeza lah ia man, bainal fardi, di antara fardu was sunnati dan sunnah. Ha, tu tengok tengok. Orang yang sibuk dengan tutup cari ilmu pada masa yang sekadar boleh beza dah. Lama mana nisbah kalau orang duduk pondok boleh beza di wuduk ni miru pandai tetap hak ni hak fardu dalam wuduk, sunat dalam wuduk, lama mana biasa orang duduk sibuk. Contohnya ngah, lama mana ngah? Betar eh. Seminggu ya kalau ngaji sungguh. Kalau geti sungguh. Seminggu pun boleh royak ada hak ni, hak fardu, hak ni hak sunat, ini niat dia begini, ha, cara-caranya begini. Ha, dah sudah. Wal ami, dan bermula orang awam, khilafuhu khilaful alim, menjadi orang alim tu orang awam. Orang yang tidak sibuk dengan ilmu tu orang awam. Seperti kita ni. Kita duduk pondok ni, ramai-ramai buat kita ni atau bukan. Maknanya kita ni tak boleh nak kata orang awam. Biro, apa? Sebab kita masuk dalam tarikh manis tarolah. Tak ada sibuk, Biro. Kalau orang kapus pengen pak mak kita, pengen mak anak kita, pengen mak cik yah kita, apa yang duk sibuk? Sibuk juga sibuk dengan kerja, ya orang tua. Awak kita ni sibuk dengan ta'allum. Sibuk dengan belajar. Biro dok. Belajar pagi petang siang malam. Ah, mudah-mudahan alim boleh nikah ramah. Mudah.
Lurik kamu. Dah kita tak usir tapi dia menuk eh. Dah, pas kita nak tolak takut serati. Dia serati oh masuk dalam bab menyakiti orang, okay? Oh batal pahala ibadat ni. Ha. Kan noh? Dah belakang rumah noh. Kita nak jaga situ sebenarnya. Noh, kita niat yang baik. Muka Nabi kata, aku bermegah-megah dengan umat aku yang ramah. Merah tak? Bis itu. Dan lagi pula dia kata syarat lagi. Wa izalatun najasati, dan menghilangkan najis. Ngah cuba buka kipas sama. Kipas ni, patah ni. Tak, takut dia panah ya. Mudah putih pula. Tak. Wa izalatun najasati. Atas pada mana ni? Wa izalatun najasati. Buka. Atas pada mana kita ni? Atas pada al-Islamu semula deh. Dan menghilangkan najis al-ainiyati yang basah aini. Makna setengah daripada syarat nak sah wudu, setengah daripada syarat untuk nak sah wudu kita, makna kita kena buai najis aini yang ada pada anggota wudu ki, wudu kita deh. Itu najis aini. Najis aini yang kita maklum dah ngerak. Najis tu ada air dia, ada rasa dia, ada bau dia deh. Dia kata dalainya lama satu. Ai iza syarat kata menghilang tadi iza. Iza ni kait pada syarat izalatun najasah. Panggil iza ni tak nak kait pada kata syarat izalatun najasah. Syarat yang mana? Iza lam tazal, apabila tidak hilang awsafuha. Iza lam tazal awsafuha, apabila tidak hilang oleh sifat-sifatnya, sifat-sifat najasah ainiyah. Tak hilang, takluk pada lam tazal bighuslatil wahidati, dengan sekali basuh. Dengan sekali basuh, bila kita ambil wuduk kan tak, ia tak hilang. Kalau takdir, kalau kita cucu dengan sekali pun ia tak pergi. Maka syukur, tak dapat tidak, kita kena menghilang dulu. Wa illa jika tidak lawe bagi lam taza dengan bawahi hille ai bi anzala bi ayya bi anzala dengan bawah hille. Maknanya hille dengan sekali basuh kafat nacaya memadai laha baginyo. Ngaro nacaya memadai ayo guna kafat ya tu dak. Nacaya memadai la iyo iyo ghuslatul wahidah laha untuknya untuk najasah. Nacaya memadai la iyo ghuslatul wahidah, mana basuh sekali laha baginyo bagi najasah tadi lah kan dok. Basuh sekali tak apa, maknanya ketika ambil wuduk kita cucu tu ya gida tak apa dah. Tu dia kal hukmiyati, seperti najih hukmi anil had memadai takluk anil hadasi. Takluk pada kafat memadai anil hadasi, ana daripada mengakat ada wal khubusi, dan dan daripada najis khubus najis. Apa dengar deh mira dak, maknanya basuh sekali boleh menghilang dua kak kago, satu boleh mengakat ada, dua menghilang nah? Najis sekali lagi sekali ingkan. Kait pula ingkanal ma'u al-qalilu waridan. Kait. Kata boleh mengakak dua-dua ni, kata kafat lagu tu, inka nal ma'ul qalil, jikalau adalah air yang sedikit, khabak waridan dateh. Maknanya, air hok sedikit, kena dateh. Ni datehnya, maknanya lagu mana dateh? Mira tak? Makna dateh, air duduk sebelah atas, tangan duduk sebelah bawah. Kalau tangan kita gitu celuk, tu tak boleh. Sebab jadi najis. Wa amma, dan merata ila ya ma'al qalil, merata ila ya ma'al qalil jami amaudi in najasati, akan semua tempat-tempat najis. Jangan tengok ya ke jadi rata semua tempat-tempat najis cucu lagi. Walam yataghayyar, dan tidak mengubah al-ainiyatu oleh najis aini, dan tidak mengubah walam yataghayyaril ainiyatu, dan tidak berubah oleh najis ini tak berubah alma akan air. Syarat dia pula dia tak mengubah air. Kalau kita cucu dia siapa mengubah air tak boleh cakap kan tak
Unuh pula nama dia. Walam jazal, ha ni kalau timbel ni. Walam jazal dan tidak lebih biha dengan dia, dengan ainiyah tadi. Ah, waznuhu oleh timengenya, timenge alma. Timengenya timenge alma acara. Walam tahillah dan tidak tidak menyekat. Tidak menyekat dan ia ia najasah. Bainahu di antaranya, di antara ai wa bainal udwi dan di antara anggota dia. Ah tu syarat yang ngarak. Ah tu dia. Ah tu dia kalau syarat yo. Tapi kalau kita tengok sekarang lah ni payah dah, miru dah. Sebab yo hari banyak. Orang basuh pun miru. Bukan sekali tu. Rebu banyak ai. Ah tak jadi dah lagu ni. Zaman dulu yo gambar ai wuduk dengan segala. Tak, ada cucu ada cucu sekali. Ya tak pergi ada najis tu. Karela ni miru pada duk gain ni pun. Kelecak menggah apa lik siang mana najis. Dah dia. Lagi lagi. Dan lagi pula dia kata wajar yul ma'i. Atau balik pada mana miru? Al? Al-Islam. Syarat ambil wuduk lagi. Jar yul ma'i. Berlari air. Mengali air tak? Berlari air ataupun kita panggil mengalir air ala jami'il udwi di atas semua anggota. Ini syarat. Syarat kena mengalir air. Sebab kita duk ngaji dengan tuk-tuk guru kita lah. Dia kata reh. Dia banyak gini. Miru duk. Kita duk ngaji dengan tuk guru lah. Dia kata. Kalau boleh lah. Kalau ada pahit ada apa reh. Tak sudah ambil lah wuduk dengan cara sembuh ya tu. Sebab kadang-kadang takut wasu supaya tak ngalir mana ya tu. Malah sembuh banyak. Sembuh tu banyak kan siapa tak ayo ngalih. Ya bimbing kan no? Ya bimbing takut sembuh-sembuh tu pak kita gosok tu bukan ngalih dok sapu jadi. Apa bila tak ngalih tu go? Ya sembuh tu sikit pak jadi bukan mengada ngalih mana sah? Sapu. Maka wuduk syarat kena ngalih. Kalau boleh porok kita gi ambil lah kalau dekat dok. Malaka masyako jauh maka kita sembuh tapi sembuh wi banyak. Betul. Tapi kalau duk rumah lah saya rasa tak wan ni orang nak ambil wuduk gitu. Duduk rumah ya. Ataupun duduk masjid mah ya buat spray. Wan ni nak minum. Wan engkau. Tapi Mekah apa berani? Mekah orang eh. Lepas tu tak tahu tempat lah. Tak nak orang ambil nak kulit takut sesak ke orang-orang ke. Tapi kalau duduk rumah kita bagi kita sendiri pun tak wan ni nak ambil wuduk gitu. Tapi bukan kata tak leh tu tak. Cuma kena sembuh saat ni tu. Pergi banyak. Bina air tu tak. Buat dia kecek bak air ke? Bismillahirrahmanirrahim. Nak dengar. Kocok-kocok air tu tak? Kocok air lain kan ini ya. Dan lagi pula dia kata syarat lagi atas oleh Danu lagi. Wa tahakkukul muqtadi. Dan yakin perkara yang menghendaki ailil wudu'i. Dan yakin perkara yang menghendaki ailil wudu'i bagi wudu'. Kena yakin perkara yang menghendaki bagi wudu'. Tak? Makna lagu mana? Ngah? Maknanya gini. Maknanya kita kena yakin kata kita ni tak ada wudu' sungguh. Ataupun kita ni batas sungguh. Dia kena yakin gitu. Sebab kata tahakkukul muqtadi. Yakin perkara yang menghendaki bagi wudu'. Maknanya kita kena yakin kata kita ni tak ada wuduk sungguh ataupun kita sudah batal. Kalau duk main syok-syok tu tak boleh nak main wuduk lagu tu. Sebab orang tua kata tu ketika kita duk syok-syok ni nak main ambil wuduk tak sah. Ngarok. Malaikatnya yang ambil wuduk tu tak jedik lah. Ialah. Ataupun yang ambil yang slow oleh kang yo. Yang batal. Lepas tu yang ambil wuduk. Right. Dia takut gini tapi meh. Dia seluk kerop lah kain. Lepas tu orang, saya kok salah. Buang salah. No, kawan tu salah tak pergi kucuk pula. Jeng palo kawan ni. Ya pun tak ada gapa lah berkat sekali-kali. Habis tu. Bi'an lah tengok lama. Ada lama? Tak ada kira. Bi'an banal halu. Tengok dulu. Dengan bawa nyata oleh kelakuan. Maknanya kena nyata kelakuan dia. Reh. Nombor dua bawah. Fa'il lam yabin. Bana yabinu. Lepas tu kita baca yabin. Mati. Lepas tu kita nak mengakak dua mati. Fa'il lam yabinil halu.
Maka jikalau tidak nyata oleh kelakuan dia, fa wudu oleh tiati, maka bermula ambil wudu ihtiyat tu sahihun sah ya tu. Tapi kau dah ambil wudu dia panggil ihtiyat lah. Tak nyata ke ada aku lagu mana, maka ambil wudu tu kok sebagai ihtiyat sah. Tapi wak sedak kita batas ni kau tak. Yang kedua lagi, wadawamun niyati, dan mengekali niat atas balik pada asas Islam. Hukuman aifil hukmi, pada hukum. Makna kena mengekali niat pada hukum. Makna lagu mana mengekali niat pada hukum? Ya taklik pula. Lama tiga, bi alla yasrifaha, dengan bahawa tidak memaling seorang ha akannya akan niat ila ghairil manwi, kepada yang lain daripada perkara yang diniat. Kepada yang lain daripada perkara yang diniat, maknanya ia tidak paling kepada yang lain. Ha, timiru tak? Tu maksud kata dawamun niyati hukman, kena berpacu dengan niat pada hukum. Makna masuk ambil wudu, jangan duk paling niat wudu ni kepada yang lain. Nak bersejuk-sejuk kot dan sebagainya, tak boleh. Kalau demo ada taklil lagi, kita ada taklil nombor 2 lagi bawah. Qauluhu wa dawa munniyati hukman. Ada dengar? Tak. Kalau kita ni ada lagi sikit. Kalau kita ni ada taklil qauluhu suku. Bangun tak ada. Dia buat qauluhu gini. Tak ada. Tak apa kita baca hak kita tak. Dia rasa dia. Tak hak molek ya ada sikit. Ha udah ada sikit dah. Ha. Kita baca kita ada sikit dah. Qaulu wa dawa munniyati hukman, kena berkekal niat ni. Ya kata wa yu ambaru, dibuat ibarat. Kita baca dulu, lepas tu nanti dia nak tulis, nak tulis panik. Dibuat ibarat an hadza syarti, daripada ini syarat bi adami sarif, dengan ketiat memaling. Maknanya bi alla ya'tiya, dengan bahawa tidak mendatang seorang bi munafin, dengan perkara yang menafilin niyati. Ha, tengok ulama buat ibarat tu. Kari datang seperti murta au niyatil qat'i, niat memutuh. Wa illa jika tidak, dengan bahawa mendatang, fayahtaju, maka berhajat fi baki a'dha'i, pada yang tinggal lagi anggota wuduk seorang, ila niyatin, jadi di intaha tufuh wa busyurul karim. Ambil atas tufuh dan busyurul karim. Kalau nak tulis, kita nak ayat kokorok. Nak tulis ke? Tulis kita ayat kokorok. Dua bagi lah sikit lah. Tulis besar-besar lah. Lama cicok mampus itu tak nampuk pun. Ataupun nyamuk mampus. Tulis gini. Qauluhu wa dawa munniyati hukuman. Boleh tak? Tulis gini. Yu'ambaru. Tanda. Lain kali mudah nak baca. Yu'ambaru. Anhaza syarti. Ambil tufuh. Yu'ambaru an hadha syarti bi adami sarifi. Boleh? Sudah boleh? Boleh. Bi alla ya'tiya. Bi alla ya'tiya. Bi an la ya'tiya. Bi munafin. Lin niyati. Boleh. Kariddatin. Au niyati qat'in. Boleh. Wa illa fayahtaju. Wa illa fayahtaju fi baqi a'dha'ihi ila niyatin jadidatin. Boleh. Intaha tufah wa busyrul karim. Boleh enggak? Cengah baca enggak? Tulis ni. Hai, salo. Qauluhu wa dawa munniyati.
depan. Awak jangan laju sangat. Oh. Tak ada nak ganu kali ke? Laju mano? Ha. Orang lain kau tak ada yang boleh supai ha dah jangan. Bimu inniyati karidatin awniyati wata'in fa illa fa yahtaju bi baqi a'dha'ihi ila niyatin jadidatin Oh, banyak kemah sikit baru nampak sepa nak pergi ngaji Mesir. Haa, jadi mengikut demon ni, dia kata diibarat dengan kata Adami Sarif. Bila tak? Boleh pergi dalam Mesir tak? Kau tu ni siap ya? Haa, Mesir tak? Haa, jaga-jaga dia. Kalau takdir kata para puan Mesir ada di sini, sambut ngoh kita. Sambut. Habis ngoh kita, Facebook dia, Bushra Karim. Oh, apa kaget area salah satu daripada tenaga pondok yang hebat macam kita ni namanya Bushra Karim. Nampak ya tu best slow, bagi lain tak slow. Ngaji hebat ni. Ah, boleh macam kita ada. Awak para pahadu ke Mesir tu. Ah, kalau nak nak jadi zaujah bagi abengoh kita ni, kena ngaji sungguh nanti sambut bengoh kita nak naik ke Mesir ni. Urus area. Wa adamu, maksud kita tahu wa adamu ta'likiha, betul dah kita ada. Dan ketiada ta'lik gantungnya gantungnya. Ketiada ta'lik gantungnya gantungnya. Ta'lik kok. Lagu mana misal tengok nama apa? Ai. Fa in qala. Maka jikalau katalah ia seorang maknanya mutawaddi, orang ambil wuduk. Fa in qala, maka jikalau kata seorang ai mutawaddi, orang ambil wuduk. Ya tak gini. Nawaitul wudu'a insya-Allah. Dia panggil ta'lik. Nawaitul wudu'a in insya-Allah. Jawab pada in lam yasihah. Tak sah wuduk dia. In kait pada tak sah, in lam. Ha ini kait pada lam yasihah. In lam yaqsid tabarruka. In lam yaqsid tabarruka, jikalau tidak qasadlah ia mutawaddi, at-tabarruka akan mengambil berkat bi zikri bismillah masalan. Dengan sebut nama Allah masalan. Ha kau tu eh. Kalau dia kata nawaitul wudu'a insya-Allah, tapi qasad dia tabarrukan, tak apa. So, tapi kau nawaitu wudu'a insya-Allah tapi tak ada qasad tabarruk, itu tak sah. Masuk kita. Wadukhulul waqti, dan kena masuk waktu. Ha, syarat nak ambil wuduk kena masuk waktu, tapi bagi orang ada hadap ada. Wal muwalatu, kena dan berturut-turut. Bagi siapa? Ha li. Lam ni takluk pada kata hak syarat dukulil waktu dan mualak. Sakut situ. Lam ni kena disakut pada hak dukulil waktu dengan mualak hak ni. Siapa? Lida'imil hadasi, bagi orang yang sentiasa berhadas. Maknanya kalau orang tu sentiasa duduk dalam hadas, ngerak, syarat dia kena ambil wuduk, kena masuk waktu dulu. Dan tak boleh nak niat nawaitul wuduk, nak niat nawaitul istibah hatta fardil wudu, saja aku mengharukan fardu mayit. Ni ingat, jangan niat nawaitul wuduk kalau dia sentiasa tubik darah, kok farak kau, kok kemaluan dia nak niat nawaitul wuduk, oleh nawaitu istibahata fardil wudu. Saja aku mengharukan fardu wudu li ibahis solah, untuk mengharukan semayat. Masalah tak. Ha, tengoklah lima yang terakhir ni, bi ayyagsila wudu asani. Ni nak ayat gaban, ha nak ayat mana termualak dak. Bi ayyak silal udu asaniya, dengan bawa basuh seorang al udu asaniya, akan anggota yang kedua basuh takluk pada yang sila. Qabla jafafil awwali, sebelum kering anggota yang pertama. Anggota yang kedua kita basuh, jangan bedek yang pertama. Anggota hak yang kedua pula jangan bedek hak apa. Hak anggota kita basuh yang ketiga, jangan bedek hak yang kedua. Ma'at tidak lihawai, serta pertengahan hawa udara, wal mizaji tabiat tubuh, di enam lumfai tu, awal zaman di dah masuk. Ma'at mizat, ngerak. Mizat ni satu tabiat di tubuh kita ni, kan? Ada panah, sejuk, dia panggil mizat. Dia panggil kawan ni lagi? Kalau orang dia panggil apa nama, ada kekor meh panah. Sejuk. Dia panggil mizat. Tabiat badai kita. Jadi, ia kena duduk kan? Ia kena duduk ma'at tidak lil hawa iwal mizaj wal zaman.
nak duduk pertengah yang belakang. Kerana kerana kita nak dobik kata takut cepat kering, tak cepat kering lah. Mungkin musim panas je cepat kering. Musim sejuk lah Mbak Ara. Kena dobik mirip pertengah yang belakang. Ha, nampaknya takak tu dulu deh. Kerana nampak sore-sore, akak mata celik, akak mata celik, mungkin mengantuknya. Mengantuk sudah melalui musafir. Kera, maka orang musafir pun kena berhenti juga. Kerana tak mampu. Kera. Nah, kita sama semula. Sunanul wudu'i. Sunat-sunat bagi wudu. Ada orang tanya itu? Ha, tartik. Tartik wudu. Sunat wudu. Kan saya tanya? Kita nak buat sunat-sunat wudu tu, ya kena tartik juga. Kena tartik juga. Situ satu kelebihan suku pula. Apabila di dalam sunat wudu, kita buat ngatar. Tartik. Itu kena tartik. Boleh hasil dia. Itibak. Panggil itibak mengikut perbuatan Nabi. Ada lagi? Ada? Ada. Sengah tak? Nak kasih ulang kau? Tak ada lagi. Dekat dah. Tidur dah. Khilaful awla bagi orang yang bersama-sama dengan imam pada maya awal. Adapun bagi orang yang tak sempat baca rakaat pertama kedua, maka boleh dibacakan pada rakaat ketiga, ganti pada rakaat kedua. Contoh yang mari tu tikmir, yang mari tu tak ada dengan tikmir baca, okay? Dia boleh ganti yang ketiga. Kali yang tak ada juga rakaat ketiga, nak boleh baca yang keempat. Sekiranya rakaat ketiga pun yang nak ambak tikmir pun tak ada, okay? Sebab bila tikmir fitih, tikmir rakuk. Tak ada. Maka apabila rakaat ketiga, rakaat keempat imeh, maka kita naik rakaat keempat, kita boleh cerus surah lalu.